Hai semua, welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ini kita nak buat gubahan orchid yang simple, hanya satu tangkai sahaja. Macam ni. Okay, jadi jom kita start. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah span bunga, orchid satu tangkai, amos, gam, daun orchid dan juga buluh. Okey, dan juga dawai. Jadi jom kita mulakan. Okey, mula-mula sekali anda ni lah letakkan span dahulu dalam pasu. Lepas tu bila dah letak span dalam pasu, mampatkan dia dan terus letakkan gam ya. Gam ni kita gunakan untuk kita letak mos. Jadi ambil mos dan kita boleh terus letakkan mos lah. Follow je yang macam saya buat ni. So anda kemas-kemaskan lah ya. Jangan bagi mos ni terkeluar. So padat-padatkan dia. Ambil daun orkid. Jadi anda letakkan di hadapan macam ni. Okey, pastikan center dan terus cucuk sahaja daun orkid tu. Bila dah selesai, ambil dah orkid dan kita akan buangkan batang dia. Kita sebab kita tak nak terlalu tinggi ya. So, bila dah potong batang orkid, kita punya gubahan akan jadi macam ni. So, anda pergi ke center, pastikan tengah-tengah. Okey. Lepas tu terus saja cucuk orkid anda tu di tengah-tengah. Ha, macam ni. Okey, nampak tak? Ha, nampak kan? Okey, lepas tu bolehlah anda hiaskan dengan lidi. Buluh. So anda boleh ambil buluh. Boleh letakkan di sebelah kiri atau kanan orkid anda. Terpulang. So cucuk, letakkan buluh. Kita cucuk dahulu. Jadi belakang akan nampak macam ni lah. So untuk anda apa orang cakap ni, lock kedudukan dia, anda boleh ikatkan dengan dawai hijau ya. Nampak tak saya buat? Okey semua, bila dah siap, gubahan orkid simple anda akan jadi macam ni. Selamat mencuba semua dan ingat jangan lupa klik button subscribe dan klik button like. Dan jangan lupa follow kami di Instagram Dogif Murah Batu Gajah. Follow FB page kami Dogif Murah Batu Gajah. Okey, dan selamat mencuba. Bye!